Perlu ayo mengambil segenggam tanah. Tanah tau ke ada? Kita kuli mana tak? Tanah liat lah. Tanah merah pun boleh. Lagi pun tanah boleh buat untuk macam rumah ke? Tanah untuk menanam sayuran. Ada tanah, ada pokok, ada bunga. Tanah lutut lah. Pasal macam ni keluarga pun ada. Okey. Rebut tanah. Tanah tu jadi telur. Kalau tanah tak boleh hidup lah, mana boleh tidur? Ha? Boleh? Kita bisi masam ya, ayo. Kalau masam mana boleh minum? Masam sedang relek-relek. Kalau ada air, best. Kalau tak ada air, kita macam susah sikit. Sebab minum air, basuh baju air, nak mandi air. Ini air macam-macam boleh bikin. Supaya mau bikin ubat pun mau air juga. Ada tsunami. Tiba, semua itu dibagi oleh Tuhan. Tapi dijualkan. Kebaikan untuk minum, mandi dan untuk mandi kali yang terakhir. Ada air, manusia akan lulus. Tanah air tu di mana kita berpijak sekarang? Negaraku. Yang kita tinggal di sini, lahir di sini. Saya tinggal di sini, rasa seronok lah. Pakai tinggal lahir perang lah. Ini politik kasih stable sikit, sudah lah. Semua orang boleh cari makan. Bekerja bersama, boleh buat sesuatu yang baik lah. Ini Tanah Air Malaysia, ini Tanah Air kita. Semua elok. Tak ada apa yang susah. Jangan lawan surah lah. Betul tak? Gua pun tak faham lah. Orang politik asyik bergaduh saja. Yang jadi masa kita rakyat. Any comment on political punya scene right now? Tambahlah itu. Itu tambah cakap lah, itu sensitif lah. Itu itu dah boleh cakap. Duh, nanti bicara malam.